Itu bak yang datang pada menyatakan bacaan makmum di belakang imam. Kita semua yang berjemaah, dia ada dua macam. Satu semayang yang imam baca kuat. Semayang apa? Subuh, Maghrib, Aisyah. Bila imam baca patihah, habis imam nak baca surah. Adakah kita disuruh baca patihah semasa imam membaca surah? Itu bagi kes semayang yang imam baca kuat. Yang kedua, bagi kes semayang yang baca sir, baca pelan. Semayang apa? Zohong pasang. Adakah kita disuruh baca patihah saja pada rakaat pertama dan kedua? Ataupun makmum juga disuruh membaca patihah dan surah. Itu perbincangan dia di bawah tajuk ni. Ketahuilah saudaraku, adakah satu orang yang menjadi makmum itu boleh membaca apa-apa di belakang imam? Kita boleh tak boleh? Kita jadi makmum, imam duk baca, kita pun duk gelut baca. Boleh tak boleh? Itu soal. Maka dengan hadis yang dikeluarkan oleh Imam At-Tirmizi ini, dapatlah kita tahu akan hukumnya. Dia kata kita baca hadis. Saat lagi, lepas benda kita baca hadis, kita akan faham. Dia kata. Baik. Hadis dia an Ubadah bin Samit. An Ubadah bin Samit radhiyallahu anhu qala: Shalla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam as-subh. Diriwayatkan daripada Ubadah bin As-Samit radhiyallahu anhu, katanya telah semayang Nabi SAW dengan sahabat-sahabatnya berjemaah sembahyang subuh. Sebagaimana adatnya berjemaah dengan segala sahabatnya. Ubadah bin kita dah cerita dah. Ubadah bin As-Samit. Siapa dia ni tuan-tuan? Ubadah bin As-Samit, sahabat Nabi. Kulit gelap sikit. Dia di antara pimpinan tentera. Waktu nak tawan Mesir. dia pada mulanya dihantar satu orang sahabat yang bernama Amru bin Al-As pimpin satu pasukan tentera untuk pi untuk pi buka Mesir ataupun dalam bahasa kita kata untuk nak pi tawan Mesir Amru bin Al-As bila dia sampai di sana dia nampak tak makan cekak dia sampai-sampai dia tengok hebat yang kata pemerintah Mesir ni dengan tentera dia dengan dia rasa tak makan cekak dia hantar balik utusan dia mai jumpa khalifah pada masa tu Sayyidina Umar bin Al-Khattab radhiyallahu an kata tak makan cekak kena hantar bantuan Sinomak hantar lagi 4,000 orang pilih. Tiap-tiap seribu ada satu komander. Tiap-tiap seribu satu komander yang kata Ubadah bin As-Samit dia salah seorang daripada empat ni dia pimpin seribu dia ketua Ubadah bin As-Samit bila sampai sahaja Ubadah bin As-Samit ni sebelum kita baca hadis dia ni kenal dulu dia ni siapa bila dia sampai sahaja di Mesir dia tak peduli apa dia terus masuk pergi jumpa Raja Mesir dia eh, berani dia ni dia sampai dia terus masuk pergi jumpa Raja Mesir dia langkah masuk saja di Balai Rung Seri. Raja Mesir ni, raja yang memerintah pada masa tu nama dia Muqauqis. Muqauqis ni, dia tengok-tengok muka Ubadah bin As-Samit masuk, dia lari. Dia lari. Kata Al-Muqauqis, dia kata tolong suruh budak hitam tu keluar. Dia Yang kata Ubadah bin As-Samit ni dia berdiri. Dia tak ada genjak sikit pun. Dia kata balik dekat Raja Mesir ni. Dia kata kalau hang takut aku kerana aku hitam. Tentera aku lagi hitam pada aku. Dia kata. Saya cerita ada benda ni di Masjid Sultanah Bahia. Halo Cerita dah. Bila habis kuliah ada seorang yang tanya saya. Dia kata Ustaz. Memang tentera hitam-hitam semua ke? Saya kata dah saja Ubadah bin As-Samit ni saja dia nak jawab dekat Muqawqis ni dia saja kata dia kata kalau hang takut kat aku aku masuk hang lari lepas tu hang suruh pengawal hang mai rengkuh aku bawa keluar kalau hang takut kat aku kerana aku ni gelap kerana aku ni hitam aku nak abak kat hang Nuh ada ada belakang Nuh lagi hitam daripada aku ada sahabat ni dia betul lurus ni dia tak dia mai tanya Mem memang hitam sungguh kau Ustaz tentera <laughs> saya kata dah Jaga tuan-tuan, kadang ada hak dua-dua ramai ni ada yang hak jenis kaki 12 inci ni ada. Sampai orang melawak pun dia duduk baca betul lagi kan. Dia sekaki 12 inci. Satu pun pun tak boleh lebih. Lebih tak boleh, korang tak boleh. Dia sekaki 12 inci. tu ya. Kalau dia jadi ketua jabatan, jenuh. You know. Dia duduk pegang general order tu lah. Dia duduk pegang itu. Ada lah general order. Boleh tak ada? Tak boleh. Oi oh, kacau. Mbak, entah. Jadi dia ada kena ada lah. Diplomasi itu kena ada. Kalau tidak tak boleh jadi ketua. Jangan jadi ketua. Orang nak bagi jadi ketua tolak. Pasal apa? Pasal saya, saya sekaki dua belanji. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Bila dia masuk jumpa Raja Mesir, Raja Mesir lari. Lari Lepas dia kata kat pengawal dia, buat keluar tu hari hitam tu. Aku tak tengok dia. Dan pasal apa? Aku tengok dia, aku gerun dah. Dia kata. Aku dengar cakap dia, aku takut. Ni yang kata sahabat Nabi ni tuan-tuan. Hebat mereka ni. Pasal apa? Pasal mereka pegang Allah dan Rasul. Dia tak pegang yang lain dah. Maka hebat ada kat mereka. Muslimin dan Muslimah yang dirahmati Allah sekalian. Dia kata balik dekat Muqawqis ni. Dia kata kami adalah tentera yang kami perang kerana nak cari keredaan Allah. Dia kata. Kami tak ada ingat lain. Kami main perang ni kerana kami mencari keredaan Allah. Dan kami adalah tentera yang mengidamkan syahid. Dia kata. Dan yang kedua, kami adalah tentera yang makan tak nak bagi hilang lapang. Dia kata. Banyak tu ya eh? dia kata. Raja ada menyorok tengok. Akhirnya yang kata Ubadah bin As-Samit ini meninggal di Baitul Maqdis. Hari ini kau tuan-tuan pi umrah ambil pakej ziarah Baitul Maqdis. Masuk aja kawasan perkuburan Islam di Baitul Maqdis, kubur dia di antara awal-awal yang kita jumpa. Kubur Ubadah bin As-Samit. Hebat dia ni tuan-tuan. Bukan dia saja hebat, isteri pun hebat. Ubadah bin As-Samit ni bukan dia saja hebat, isteri dia pun hebat. Bini dia nama Ummu Haram. Daripada awal-awal cita-cita nak mati syahid. Allah bagi kat dia. Dia mati ketika ikut rombongan peperangan membelah lautan. Nuh nak pergi pakang naik kapal laut ni. Siapa dia? Isteri kepada Ubadah bin As-Samit. Dia dua beradik dengan Ummu Sulaim. Ummu Sulaim ni siapa? Mak kepada Anas bin Malik contoh. Yang kata sahabat-sahabat Nabi ni bukan kata sahabat lelaki-lelaki. Sahabat perempuan pun hebat. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Diriwayatkan daripada Ubadah bin As-Samit radhiyallahu anhu. Katanya telah sembahyang Nabi SAW dengan sahabat-sahabat dia semayang subuh berjemaah. Dia kata, hari itu Nabi semayang subuh berjemaah dengan sahabat-sahabat lain. Maka kemudian daripada sudah Nabi baca fatihah, maka membaca Nabi SAW akan surah dengan nyaringnya semayang subuh. Habis iftitah, Nabi baca fatihah. Habis fatihah, Nabi baca surah. Oleh kerana semayang subuh, bacaannya nyaring baca kuat maka kata ubadah fa faqlan alaihi alqiraah tu dia ni dia nak cerita ni maka berat yakni terasa lambat dan jadi tersekat-sekat dan tersasul bacaan nabi sallallahu alaihi wasallam contoh nabi jadi imam sembahyang subuh waktu baca fatihah cantik waktu nabi baca surah bacaan nabi pada pagi itu bacaan nabi jadi terganggu Bacaan jadi tak flow. Bacaan jadi tak lancar. Pasal apa ni? Kerana berlawan membaca dengan makmum di belakangnya. Syekh belakang ni kacau. Nabi habis baca patiha, Nabi baca surah. Nabi tengah duk baca surah, Syekh belakang ni duk baca terah sampai ganggu Nabi. Itu yang orang duk kata apa? Bila kita habis sembahyang fardu, wirid pelan. Pasal apa wirid pelan? Pasal kacau kawan hak mai kendian ni. Dapat duk semayang di belakang, ganggu dengan kita. Bukan masalah wahabi. Kita juga kata ni, geng ni tak bagi wirid lepas semayang ni wahabi. Bukan masalah wahabi. Masalahnya, wirid terakhir tu mengganggu di belakang tu. Masalah dia apa? Masalahnya ada hadis yang melarang benda ni. Kau nota kita bagi betul tentang benda ni. Ini Nabi SAW sendiri kena. Nabi semayang subuh, Nabi jadi imam, Nabi baca patihah, masa Nabi baca surah, kawan belakang duduk baca derah. Bacaan derah dia tu, mengganggu Nabi SAW. Dan ada satu orang hantar kat saya, satu teks lawak. Lepas ni bukan saya boleh berdua hantar je teks lawak ni. Tapi lawak Arab lah. Lawak Arab. Dia kata satu budak. Balik rumah. Lepas tu masuk pancok mandi. Waktu dia mandi, dia duk, Qala al badru alaina min saniyatil wada' duk dalam bilik air Allah, sambil duk mandi sambil sambil duk ni Pak dia dengar, dengar pergi dia retuk pintu, pintu bilik ayah ni. Retuk, suruh buka. Oh, budak ni pun buka, buka, buka masuk dia, tabuh anak dia ni. Hei, dia kata, duduk dalam toilet, duduk dalam pancung, mana boleh duduk baca Quran? Pak ni pun. Kayau budak ni, Kenapa penabuh dengan pak dia, kayau. Mak ni main, mak nawat ni ni, pasal apa, pasal apa. Dia kata ni anak-anak ni, -an yang kena ajak dia elok-elok. Duduk baca Quran dalam pancung. Mana boleh? Mak ni kata, mak ni kata, cek-cek baca apa? Dia kata cek duk nyanyi Talaal Badru Alaina. Mak kata balik dekat pak ni, dia kata apalah pak hang, tu bukan Quran, tu nasyid. Pak ni pula pergi duduk penyuruh rumah duk teriak. Aku duk teriak. Mak ni pergi tanya pula. Mak ni pergi tanya awak. Pang pasal apa? Teriak pasal apa? Dia kata 30 tahun dah aku duduk baca yang tu dalam semayang. <Sess> Allahu Akbar. <Sess> 30 tahun dah dia kata aku duduk semayang ni. Lepas pada patiah. Waladhalin amin. Tala'al badru alayna. Min sani Aku duduk ingat aku Quran. Dia kata. Ayah ni yang orang yang kata apa? Punggah. Kata, ini punggah ni. Tapi itu bukan hadis. Itu adalah cerita. <laughs> eh, teks bahasa Arab ni hantar mai kat kita. Kan? Masya Allah tuan-tuan. Yang kata orang Melayu ni jangan buat pasal kan? Orang Melayu ni dia kalau bunyi Arab ya, ada Quran ha? Bunyi Arab sikit hadis lah. Ha? Pasal apa? Pasal dia pun tak tahu Quran hadis ke apa dia pun tak tahu. Bunyi Arab tu dia dah. Dia kira agama orang yang tu. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Jadi Nabi SAW jadi imam sembahyang subuh. Dia baca patiah, okey semua orang dengar. Bila dia baca surah, kawan yang duduk belakang ni. Duk baca apa sampai mengganggu Nabi SAW. Dan mendengar Nabi SAW akan bacaan dia. Sehingga menghabiskan oleh Nabi akan sembahyang jemaahnya. Jadi ganggu, jadi ganggu. Nabi duk nak perhabis sembahyang tu jadi kacau dah. Jadi kacau dengan kawan duk baca derah belakang ni. Begitu sambung hadis tu dia kata falam man sarafa qala nabi sallallahu alaihi wasallam inni arakum taqrauna waraa imamikum nabi kata maka tak kala berpaling dan selesai nabi sallallahu alaihi wasallam dan memberi salam akan sembahyangnya sabda nabi sallallahu alaihi wasallam kepada jemaah yang ada di belakang dia bahwasanya aku nampak kamu membaca di belakang imam yakni di belakang aku tadi bila habis semayang subuh dua rekaan Nabi bagi salam Assalamualaikum warahmatullahi Assalamualaikum warahmatullahi Nabi terus beralih ke depan Nabi kata tadi masa aku duk baca surah tadi apa duk kalau duk, duk baca apa di belakang ni tadi ha, Nabi kata lagu tu Qal kata hadis itu Qulna ya Rasulullah Eh wallah Kata ibadah, maka berkatalah kami kepada Nabi SAW, Ya Rasulullah, sangat benarlah apa yang Tuhan kata itu. Wallahi, kami sekalian membaca di belakang imam tadi. Dia berkata betul. Dia kata betul. Masa Nabi habis fatihah, masa Nabi baca surah, belakang ni, wum, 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 wum. pakat duk baca. Memang betul. Kalau itu yang Tuhan maksudkan, memang betul lah. Kami memang baca. Masa Tuhan duk baca surah, kami duk baca di belakang ni. Sambung hadis tu dia kata qal fala taf'alu illa bi الْقُرْآنِ quran. Okey. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam maka jangan sekalian kamu baca apa-apa melainkan hendaklah baca ibu Quran yakni Fatihah sahaja. Nabi kata lepas aku habis baca Fatihah aku nak baca surah hampa baca Fatihah saja masa tu dan baca dengan pelan. Jangan lebih baca hal lain. Tadi imam dah habis dah patiha, imam baca surah. Imam baca pula surah panjang, makmum ni dah baca patiha habis dah, dia pun petik satu surah juga lagi. Jangan. Dia nak mencelarukan keadaan. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Firman ini sambung hadis tu, فَإِنَّهُ لَا salata لِمَنْ لَمْ يَقْرَأْ إِلَّا بِهَا kerana bahawasanya tidak ada sembahyang yakni tidak sah sembahyang bagi orang yang tidak baca Fatihah. Okey, hadis ini menjadi dalil bahawa makmum walaupun dalam sembahyang yang baca diraih subuh maghrib isya bila imam habis baca Fatihah, imam nak baca surah, makmum tetap diwajibkan membaca Fatihah. Ini dalilnya. Okey, baik. Maka jikalau digantikan dengan beberapa surah yang lain sekalipun. Kalau tak baca patihah, pi baca apa surah lain. Tak pakai. Kena baca patihah. Begitu. Baik. Kata At-Tirmizi. Dan pada bab ini ada riwayat daripada Abi Hurairah. Dan Aisyah. Dan Anas. Dan Abi Qatadah. Dan Abdullah bin Amru bin Al-As. Kata At-Tirmizi bermula hadis Ubadah itu hadis yang hasan dan diriwayatkan ini hadis oleh Az-Zuhri daripada Mahmud bin Ar-Rabi' ah, daripada Ubadah bin As-Samit daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdanya tiada sembahyang bagi orang yang tak baca Fatihah di dalam sembahyang dia. Kata At-Tirmizi ini hadis lebih asah, lebih sahih lagi. Dan telah dikeluarkan hadis ini oleh Bukhari oleh Muslim di dalam Sahih Bukhari dan Muslim dan telah dikeluarkan oleh Imam Syafi'i di dalam Al Um. Okay, jadi paham dia apa dia? Kalau dalam kisah sembahyang Imam baca derah. Bila Imam habis baca fatihah, Imam baca surah kita kena baca fatihah. Dan ini dalil dia dan inilah yang dipegang oleh Imam Syafi'i. Clear?